Não, cara, baraca. A mamãe, o governo, não tem nada de problema.
Mas já nem lá.
미팅 할 생각이에요. 그럼 떠져서 돼. 내가 사람이야. 너무 사람이야. 난 파르마나 사람이야. 맞았고. 네 파르마나 사람이니? 어. 이제 사르마나 하는데 오고. 왜 우리 왕마나 하는데 사. 어. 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 我跟那方面，他们说他们没有，我那舅妈、姑丈、姑妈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 、姑
Remena kapra bana matene kajaba. Mana bana wala mazwa jomba. Anak kan soal karma. Masih mama dah pernah Muhammad. Wahy mata Muhammad jauh mana Sahara Muhammad. Karena berapa? Nama pesa mes. Buat tahu ni boy. Eh. Nama Sahara ini mana kuma lo karena berapa? Nama orang orang waru. Nama orang waru. Nama Nadia nak turun dok karena berapa? Lama tu pengen disahupa macam mandi usah. Ah, emak kita punya sesi sudah siap. Sim, mas não tem portafé no cu. Abaixa aí não, dá uma silhueta bem atirada. Madame Iburajai, mana Maria? Catinha me paga, aí de ir comprar. Madame Iburajai, mana Musa? Dandi. O Mazaki. Mazaki, de jeito nenhum justo. Oha, oha, e falou mana Huri? E eu quero ir jogar o som de pia. Banda bahaya juga jual banda halanya malin. Yang fan. Kamu dah rumah bisa Muhammad ini. Bisa rupa. Bisa rupa. Wajah sedemikian mana televisi yang dah kena barat. Esok sih dia mau usah. So ya kerja esok sih dia mau. Kau ini dalam kenyataan. Hadu wan mania Muhammad Rahman. Aduh wan, dia masa ini mana masa ini? Aduh wan, ini aku buah aduh wan saya masih ada tu nak dia. Berani besar.